Dr. Yaakob Terima kasih banyak. ya. Dan sekarang silakan pula yang berhormat senyata S.R. Muhammad Apandi bin Muhammad. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Seri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat senyata semua. Bagi membincangkan rang perbekalan tambahan ini, saya ingin merujuk kepada firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Furqan ayat 67 yang berbunyi wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bainaza ayat 67 surah al-furqan yang berbunyi di antara hamba-hamba Allah yang baik yang bagus ialah mereka apabila mereka berbelanja mereka tidak terlalu boros dan tidak terlalu kikir mereka itu adalah pertengahan antara kedua-duanya Tan Sri yang dipertua dan sahabat-sahabat senato semua. Kita manusia. Kita merancang sekadar kemampuan dan keupayaan kita. Kita tahu bahawa masa membentangkan bajet, kita merancang untuk di tahun hadapan. Segala pendapatan itu adalah ramalan. Umpamanya daripada yang ditaklimatkan oleh yang berhormat menteri di Jabatan Perdana Menteri bahagian ekonomi. Untuk bajet di tahun hadapan, dia meletakkan harga petroleum pada kadar 73 dolar setong. Walhal, realitinya pada semasa ini harga minyak bahan api itu pada sekitar harga 43 dolar. Jadi di situ sudah melihatkan kelompangan. Karena kita kena ingat Petronas paling minimum tiap-tiap tahun memberi kepada kerajaan tidak kurang daripada 80 bilion. Sedangkan Petronas pada kena ini, pada kali ini, pada satu tempoh yang lama telah membentangkan separuh penggal pendapatan untung rugi dan ruginya di luar jangkaan 21.6 bilion kali pertama. Sedangkan bayangkanlah kita dalam Dewan, Datuk Seri yang di dalam Dewan ini, punca utama kita yang, membelan, yang memberi kepada uh, bajet kerajaan tidak kurang daripada 80 bilion tiba-tiba mengalami kerugian. Sebab itu, kita faham kerajaan dalam apa jua keadaan mereka merancang, manusia tidak pernah tepat merancang. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja yang tepat dari segi merancang. Maka sudah tentu bajet-bajet tambahan ini merupakan satu lumrah bagi mana-mana kerajaan. Sehebat mana kerajaan dunia ini, saya rasa saya tidak pernah terbaca lagi lah mana-mana kerajaan dunia yang tidak meletakkan bajet tambahan sama ada satu kali, dua kali. Tapi untuk mencerminkan sebuah kerajaan yang sehat dan hebat, janganlah penambahan itu, bajet tambahan ini berulang kali. Mungkin cukup satu kali, sudah memadai. Tapi kalau beberapa kali, menampakkan kelemahan dan terlalu dangkal dari sudut ramalan pendapatan kerajaan. Ada pun perbelanjaan, banyak perbelanjaan yang sudah pasti perlu dibelanjakan. Umpamanya pengurusan, yang saya kira kerajaan meletakkan pengurusan ini sekitar lebih kurang 100 bilion. 100 bilion dalam kos pengurusan. Tetapi pembangunan, kalau kita tengok pembangunan dalam 10 tahun yang kebelakang ini, mungkin Timbalan Menteri Kak Orang boleh melihat, pembangunan kita tidak meningkat. Dalam masa saya rasa 5 ke 7 tahun ini, 20 bilion. Tiap-tiap tahun. Daripada dulu, 20 bilion. Sedangkan hasrat negara memerlukan lebih banyak untuk peruntukan pembangunan. Tapi pembangunan dalam tempoh tujuh tahun ini masih lagi mendatar 20 bilion. Walaupun ha, untuk pengurusan sentiasa dinaikkan kerana mungkin kenaikan gaji-gaji pegawai dan untuk uh, repair, maintenance dan sebagainya dengan izin. Jadi sebab itulah, tuan Seri Yang Dipertua dan sahabat-sahabat yang, di, yang berhormat senatur semua, saya macam ni je, saya senang je negeri Kelantan satu tempoh yang lama, 30 tahun dipinggirkan. Dan baru-baru ni yang berhormat menteri daripada Berjeli bagi tahu dalam dalam, dalam bagi tahu dalam TV dua malam sudah antara negeri ni yang negeri yang paling miskin, paling miskin Sarawak, kemudian Sabah di semenanjung Kelantan. Walaupun saya dengan izin agak dispute, saya insya-Allah kalau dipanggil di TV saya berani dispute lah Kelantan duduk nombor apa yak stick yang dia pakai? Kita mesti tahu. Umpamanya di Kelantan, Datuk Seri Muhammad dengan gaji pendapatan 1500, kita sudah boleh hidup dengan baik. Di Kuala Lumpur 3000, tak boleh duduk dengan baik lagi. Jadi yak stick yang sama rata bagi seluruh negara adalah yak stick yang para-para akademisyen dengan izin sudah tidak pakai lagi. Kalau oh, tak pakai dah lagi yak stick macam Yak stick dia mesti dengan izin purchase per parity tempat tu mesti di kampung saya. Jeli, kalau kamu ada 1000 sebulan, rumah dah ada. Insya-Allah, saya rasa mencukupi walaupun tidak mewah. Di Kuala Lumpur, rumah sewa. Di di Kelantan, nasi belau 3 ringgit. Di KL, 6 ringgit. Di Kelantan, rumah sewa 250. Di KL 1500. Itu satu perbandingan. Misal kata kalau kita kata di Jepun Sepuluh ribu lagi masih miskin, pendapatan bulanan sepuluh ribu masih miskin. Sebab itu kerajaan mesti lebih ikhlas menceritakan tentang yakstik berdasar kepada pecis per parity Sebab itu saya bagi mewakili rakyat Kelantan dan juga kerajaan di Kelantan mengharapkan kita orang Kelantan ini sikapnya sangat pemaaf, sangat bertimbang rasa dan sangat bijaksana orang Kelantan ini. Sebab itulah saya mewakili orang Kelantan memohon supaya yang 30 tahun yang dipinggirkan daripada 1990 sehingga kepada 2020 kita bukan nak minta sekali gus gantian tu tapi kalau boleh nisbah nisbahnya dibesarkan sedikit berbanding negeri-negeri lain yang mana akhirnya dalam tempoh 20 tahun boleh diselaraskan balik dengan izin readjustment barulah rakyat Kelantan melihat kesungguhan kerajaan Perikatan Nasional prihatin kepada semua negeri, khusus negeri-negeri yang dikatakan tertinggal. Walau macam mana pun kita kena mengakui realiti rakyat Kelantan, kerajinannya luar biasa. Kecerdikannya pun luar biasa kerana kita mesti akui sahabat saya Profesor Tan Sri, Datuk Sri Ibrahim Shah, dia boleh mengakui berapa peratus anak-anak Kelantan yang berada di universiti. Kalau kita pergi di luar negara, umpama di Mesir, 22% anak Kelantan walaupun mereka bukan kaya tetapi orang Kelantan ni walaupun mereka tidak kaya tapi mereka sanggup menghantar anak-anak mereka belajar di luar negara di Indonesia di Mesir itu semua satu realiti yang tidak boleh dinafikan mana-mana pihak dalam negara kita sebab itu saya memohonlah jasa baik semua kalau tadi sahabat saya senator Dr. Yakut Dr. Yakut Sapari kata orang Sabah komplain. Tapi Sabah komplain, dia dapat tiap-tiap tahun duit royalti dia. Sarawak sangat happy. Saya pun tahniah pada Sarawak. Bukan setakat dapat 2 bilion uh, pada awal pentadbiran uh, Perikatan Nasional. Bahkan baru-baru ini dia dapat sales tax. Kalau tak silap saya 2.9 bilion. Kita bersyukur dan berterima kasih. Alhamdulillah walaupun bukan negeri saya. Sama-sama kita Malaysia. Tetapi Kelantan ni bagi tahu tu teranglah dalam dewan saya memang uh, dalam sudut uh, ekonomi kelantan ini saya jawatan kuasa paling lama yang ada dalam negeri kelantan sekali. Okay? dalam jajaran kuasa pembangunan negeri. Bahkan pembangunan tepi sungai itu itu idea saya. Karena kita kita nak create job, nak jirik, itu idea saya pembangunan tepi sungai. Ha? Itu idea saya pada tahun 2000 dan menjadi realiti sekarang ini nilai pembangunan tersebut sudah bernilai berbilion-bilion. Cuma saya nak bagi tahu. Umpamanya sekarang ni Kelantan setahu saya setakat apa yang saya diberitahu oleh kerajaan lagi baru dua kali menerima wang yang tidak dinamakan royalty dinamakan wang ihsan. Saya mohonlah kerajaan yang ada ni kita tarik baliklah perkataan ihsan. Nampak maruah orang yang terima tu hina sangat. Pasal hak dia. Kerana benda ni telah di, di, di disahkan oleh uh, Menteri Kanan sendiri pada jawapan dia pada mana dia ada buat jawapan pada uh, uh, jawapan yang telah diberikan oh Allah mana pula nota okey dia berikan pada 20 uh, 30 Oktober 2019 semasa menggulung perbahasan rang undang-undang perbekalan 2020 dia mengakui bahawa Kelantan layak menerima royalty tetapi apa yang berlaku semasa zaman Perdana Menteri yang ke-6, ada pernah bagi 40 juta, 20 juta kepada JPP, tidak direct kepada akaun negeri, dan juga 20 juta kepada Majlis Agama Islam Kelantan. Okey, tak apalah. Kerana mungkin masa itu kita tidak bersama, uh, tidak bersama lah kita kata. tak. Tapi itulah kali pertama kita Kelantan dapat. Jadi lepas berani, kita minta kita tukar perkataan ihsan kepada royalty seperti mana negeri-negeri lain. Kalau boleh kata Menteri Kanan, ekonomi, dia kata bahawa yang menjadi masalah sempadan laut antara Kelantan Tengah itu belum lagi disahkan. Saya rasa ini alasan. Kita semua sekolah tinggi-tinggi belakang dah. Yang penting, kalau tak boleh beri seperti mana dispute value, pada dispute value, mesti ada satu asas. Okey, berapa persen dulu? Berapa peratus tu? Kita katalah 40% ke 50%. Jadi setidak-tidaknya orang Kelantan kata ada dah suasana meminang. Suasana meminang sudah ada. Walau kahwin belum lagi, meminang sudah ada. Maknanya sudah ada satu inisiatif kesungguhan daripada kerajaan Perikatan Nasional di bawah Yang Amat Berhormat Tan Sri Muhyiddin Yassin yang juga panggilan mesra PM Abah, satu nama yang cukup bagus Abah ni. Jadi saya sebagai mewakili rakyat Kelantan dan kerajaan mengharapkan sangat. Janji baguslah, dah banyak kali janji. Pertemuan Yang Amat-Amat Menteri Besar Kelantan dengan Yang Amat-Amat Perdana Menteri yang ketujuh, yang kelapan. Janji itu Alhamdulillah baguslah. Sudah ada satu pengakuan bahawa itu hak Kelantan. Bahkan semasa pertemuan dengan Yang Amat-Amat Perdana Menteri yang ketujuh, berulang dalam dua tiga seri pertemuan itu memang yang amat berhormat Perdana Menteri ke-7 mengakui mengakui dan juga yang amat berhormat Perdana Menteri yang ke-8 juga mengakui jadi insyaAllah saya faham keadaan ekonomi sekarang, kita semua faham kita semua faham dengan satu tempoh yang lama aktiviti ekonomi tidak berkembang dengan baik dan kementerian pula menceritakan bahawa pada tahun ini KDNK kita mungkin menguncuk kepada 5.5%. Jadi ini satu angka yang besar Tan Sri dia betul. 5.5% negatif ni kalau kita ibaratkan KDNK kita 1 trilion, kita ni lebih kurang 1.1 trilion lah KDNK Malaysia ni. Dalam 1.1 trilion, kalaulah mengucuk 5.5%, maknanya negara kehilangan secara agregatnya pendapatan 55 bilion 55 bilion ni satu angka yang besar. Bayangkan berapa biji sekolah, berapa biji hospital. Jadi 55 bilion. Maknanya KDNK ni meliputi semua agregat aktiviti ekonomi. Makna jual etak di Kelantan, Acong jual tayar di Kuala Lumpur, Ramasami jual susu getah di ladang estate, semua campur. KDNK ni meliputi semua aktiviti ekonomi dan diagregatkan dan Malaysia lepikan 1.1 trilion. Jadi kalau KDNK kita menguncup 5.5%, makna kita kekurangan 55 bilion. Dan dijangkakan pada tahun 2020 2021 ia akan berkembang kembali kepada 5 bilion. 5 bilion itu bukan pada asas 1.1 bilion. 5.5 5%, .5, 5, 5%, 5 itu tidak diasas kepada 1.1 trilion dah. Dia sudah diasas yang kepada 1.045 trilion. Maknanya pada tahun 2020, 2021 dia belum lagi mencapai paras ukuran 1.1 trilion. Maknanya kita hanya kembali pulih seperti mana sedia kala sebelum Covid ini pada tahun 2022. Jadi dengan realiti tersebut kita ambil maklum. Tetapi pada masa yang sama kita kata berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Kita rakyat Kelantan faham, kita tidak nak kata tergesa-gesa, kita kata nak menekan, tak. Cuma kita nak nisbah agihan. Kalau berkata-katalah pada tahun ini, agihan pembangunan 20 bilion. Maka daripada agihan 20 bilion tersebut, kita nak nisbah berdasarkan penduduk atau berdasarkan berapa. Kita sudah realiti, kerajaan sudah mengiktiraf negeri-negeri miskin, Sarawak paling bawah, Sabah dan Kelantan. Jadi sudah tentulah kita mesti berfokus, maknanya kalau kita nak angkat semua negeri pada satu level, walaupun tidak dalam satu tahun, dua tahun, lima tahun, tapi sudah tentulah distribution dengan izin, agihan ini mesti dilebihkan untuk negeri-negeri yang disebutkan tadi. Bahkan, sila-sila. Boleh Tan Sri, sikit. Ya. Okay, bila cerita tentang uh, apa berat sama dipikul ringan sama dijinjing uh, dan juga isu berkaitan dengan realiti, saya ingat saya ingin bangkitkan juga mungkin bertanya pandangan yang berhormat uh, YB Senator kerana Lama dalam jatuh kuasa pembangunan. Selain daripada royalti, sebenarnya kita ada senarai bersama antara negeri dan pustuan. Yang saya pernah bangkitkan dalam ucapan penangguhan sebelum ini, iaitu senarai tiga. Uh, kalau kita tengok, uh, kita di Kelantan sebelum ini pun uh, mempunyai layanan yang kurang dari sudut kuasa bersama. Uh, dan saya juga bertanya, apakah uh, ada di pihak Kementerian Keuangan, uh, agensi atau indikator yang memastikan senarai kuasa bersama ini dipatuhi dan dapat uh, dinikmati uh, oleh negeri-negeri khususnya Kelantan. Sekian, terima kasih. Uh, terima kasih Yang Berhormat Snatu Asma Husin. Wanita hebatlah daripada Kelantan ni insya-Allah. Walaupun seorang ustazah tapi mampu ber ber bercakap hal-hal ekonomi dan sebagainya. Tahniahlah Yang Berhormat Snatu Asma. Cuma sekarang ni uh, saya tengok akhir-akhir ni kita akui lah bahawa uh, satu perbincangan yang sangat positif lah antara kerajaan negeri dengan, keraja dengan pentadbiran Putrajaya. InsyaAllah janji-janji uh, tersebut telah mula diberikan lah. Uh, kalau dulu berbeza kita pun faham. Sekarang ni insyaAllah uh, bermula daripada saya terang-terang lah saya beritahu kerana saya jatuh kuasa pembangunan ekonomi negeri. Sudah satu tempoh yang lama. So angka-angka yang masuk ni insyaAllah selalu umumnya saya tahulah. Saya akan diberitahu dan saya tahu. Jadi umumnya kita maklumkan bahawa semasa Perdana Menteri ke-7, Alhamdulillah satu suasana yang agak kondusif sudah berlaku dan banyak uh, maknanya bidang kuasa bersama tu sudah mula mula dipatuhi lah. Bahkan tidak segan saya memaklumkan dalam Dewan Yang Mulia ini bahawa Perdana Menteri yang ketujuh telah uh, telah melaksanakan satu tugas di mana telah uh, diberikan kepada kerajaan Kelantan sebanyak 400 juta. Cuma sekarang ni di pentadbiran negeri Kelantan kita tidak tahu wang itu nak dinamakan sebagai apa. Nak dinamakan royalty ke, nak namakan one off ke kita pun tak tahu. Pasal masing-masing tidak boleh memberi jawapan. Bila ditanya uh, pegawai kewangan negeri pun tak tahu, tak boleh nak jelas. Jadi saya pun jadi dewan ni pun saya kena bagi tahu saya tak jelas. Cuma saya diberitahu pada pertemuan yang kemudian ini dinyatakan bahawa inilah kali pertama negeri Kelantan mendapat geran wajib mendahului waktu. Jadi seolah olah 400 juta tu bukan special, bukan dengan izin specialnya uh, I mean specialnya pemberian. seolah olah ia adalah hak Kelantan cuma diawalkan. Nah, ini kali pertama kita negeri Kelantan mendapat awal pada tempo. Selalunya Lewat lah akhir-akhir tahun. Sebab ni negeri Kelantan, tiga tahun berturut-turut akhir-akhir ni, bajet kita surplus. Uh, 2017. Ya, berhormat, dah seminit lagi. Ah, uh, terima kasih, Tan Sri, eh, uh, Datuk Seri. Sebab tu bajet negeri Kelantan, 2017 kita punya surplus lebih kurang dalam... Boleh mencelah, Sri. Ah, uh, sila, sila. Uh, okay. banyak sikit lah. So, Insyaallah. Uh, saya rasa kali ini Kelantan tak boleh mengeluh lagi Sebab Kelantan ada 5 menteri kalau lima menteri tak boleh keluar Kelantan... Adakah yang mak setuju tak jawatan je lah? Uh, Tuan Speaker, sikit. Boleh? Oh, sila, sila, sila. Boleh saya cadangkan... Uh, duit 400 juta yang diterima tu... <coughs> ia boleh dikatakan... Uh, boleh dikategorikan sebagai... Public money. Untuk pendapatan di Kelantan. Oleh kerana difidasi dalam Financial Act 1957 ni... Public money itu means revenue, loan, trust and other monies and all bonds. Other monies itu termasuklah itu 47 juta kot. Boleh? Terima kasih. Terima kasih. Sebelum itu saya nak jawab soalan sahabat saya yang Muhammad Senata Dr. Yaakob dulu. Ialah kali pertama Kelantan ada lima menteri, kita pun doa lah. InsyaAllah kelima-lima menteri ini duduk baik-baik, bincang kita tak malulah diri sendiri kena rasa malulah kalau tak zaman-zaman kita sendiri tak boleh nak bangun negeri sendiri. Jadi insya-Allah saya doa dan saya dimaklumkan oleh ya, Yang Bapak Menteri Besar Kelantan alhamdulillah per, pertemuan kelima-lima menteri dengan Yang Amat Menteri Besar telah berlaku beberapa kali insya-Allah hasrat bersama kelima-lima menteri itu ada untuk uh, meningkatkan ya, kedudukan Kelantan. Kita doa begitu dan insya-Allah kita rasa boleh berlaku begitu insya-Allah. Cuma jawapan daripada sahabat saya Laksmana pertama Imran dia duit tu kita tak clear lagi saya tak boleh nak jawab M menteri mungkin boleh jawab apa ke duit itu duit kelantan memang kelantan pendapatan per kapita dia pun I mean, geran wajib dia pun tinggi kerana bajet kelantan ni average dia 700 juta ya yeah, setahun tak ada 700 juta tu 2017 11 lebih kurang 13.8 kemudian 2018 38.7 juta ni saya sebut juta bukan ribu Kemudian pada 2019 lebihan kita bajet surplus kita 42.2 juta. Jadi lebihan ni kerana kerajaan pentadbiran Putrajaya bayar lewat. Bila bayar, bayar lewat kita pun tak sempat nak belanja lah 5 hari lagi nak nak tutup akaun mana nak belanja. Jadi 3 tahun berturut-turut kerajaan Kelantan membentangkan bajet surplus. Maknanya lebih baik pada Malaysia kalau ikut logik Malaysia daripada 1997 sehingga sekarang tak pernah positif. Duduk garisan merah je. Daripada 1967. Kalau dat, kalau yang berhormat senator Dr. Yaakob kata 20 tahun, lebih 20 tahun lah. Yang 23 tahun berhormat. lah. Jadi insyaAllah saya mohonlah kali ini kalau boleh yang berhormat menteri, uh, uh, kalau boleh insyaAllah uh, peluang inilah untuk kita mengheret uh, negeri Kelantan biar pertama berada bersama-sama dengan uh, negeri-negeri lain kerana insyaAllah uh, pengakuan tersebut bukan saya yang buat walaupun saya dispute dengan izin tetapi insyaallah kerana itu resmi daripada kerajaan maka inilah peluang durang untuk sama-sama mengangkat negeri Kelantan wallahu alam wabillahi taufiq ala. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih yang berhormat ya